Hello guys, hari ni aku akan buat satu egg pizza. Resepi dia memang dah simple tapi aku simplekan lagi. Okey, jom kita mula. First, untuk roti dia kita akan pakai wrap ataupun roti tortilla. Untuk sos dia kita akan pakai sos salted egg daripada Dia bukan sos, dia paste salted egg daripada Dapoq Pdot. Kalau apa nak beli apa boleh tengok kat caption aku. Masa aku rasa paste salted egg ni, aku rasa macam dah cukup lengkap. Ikutlah kalau hangpa tak suka ada punya masin tu, hangpa boleh tambah susu, butter. Tapi aku dah wait masinan dia just nice. Sebab tu aku buat tortilla kita pizza. Untuk cheese hangpa kena pakai mozzarella. Kalau pakai cheddar dia masin sangat, so tak sesuai lah. Untuk punya topping aku akan pakai pepperoni. Dan ikutlah kalau hangpa sosis lah, pakai sosis. Ada nugget, pakai nugget lah, ikut suka. Dan lastly sayur aku pakai capsicum. Lepas tu hampa bakar lah pun. Tapi bakar ni kena lama sikit, dalam 20 minit 160 darjah, sebab nak bagi sauté tu masak. Kalau tidak ada basah bertepung tu tak apa best. Okay, hasil akhir dia akan jadi macam ni. Masin dia on point. Dan punya roti tu crunchy sebab kita pakai wrap kan.